TV KPM. Hai adik-adik, selamat kembali menonton Dedek TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi ditemani oleh Cikgu Zaleha kita dan juga Cikgu Jurubahasa kita iaitu Cikgu Azma. Baik Cikgu, kita nak belajar apa sekarang ni Cikgu? Okey, tadi Cikgu dah cakap kita akan belajar nama-nama haiwan kesayangan. Ha. Okey, salah satunya ialah yang Cikgu bawa tadi. Kucing. Kucing. Kita tengok. Tadi kita kemahiran kita ialah membaca perkataan kan? Ya Cikgu. Okey, kita akan baca ikut suku kata. Baik Cikgu. Okey. Ha. K-U-K-U. K-U-K-U. C-I-N-G, Ching. C-I-N-G, Ching. Kucing. Kucing. Macam mana bunyi kucing? Meow. Meow. Itu kucing nak bergaduh tu. Meow. Rasanya semua murid-murid dekat rumah pun mesti banyak kucing. Sebab kucing ni ialah satu haiwan yang sangat manja. Betul, Cikgu. Bulu dia gebu dan berwarna warni. Kita ada tiga warna selalunya kan? Okey. Yang kedua. Hamster. Hamster, Cikgu. Hamster ni ialah haiwan seakan-akan tikus. Dia banyak jenis kan? Salah satunya ialah hamster yang boleh kita belalah. Okey. Hamster ni dalam bahasa Inggeris. Nama dia kita akan eja dalam bahasa Inggeris ikut suku kata, okey? Baik, Cikgu. H-A-M, ham. H-A-M, ham. S-T-E-R, ter. Hamster. S-T-E-R, ter. Hamster. Hamster ni comel. Betul, Cikgu. Bulat, comel dan sangat gebu juga. Bulu dia seakan-akan macam tikus. Tikus macam kucing. Apa makanan hamster? Saya rasa makan kuaci, Cikgu. Ya, betul. Dia makan kacang, makan kuaci. Kucing pula dia suka makan apa? Dia suka makan, entahlah, makanan mahal, Cikgu. Kucing, Cikgu. Selalunya kucing, dia suka makan ikan, betul? Betul, Cikgu. Tapi sekarang ni, kucing macam-macam dia boleh makan. Dia makan boleh apa, Cikgu? Pelet punya tu yang kita beli dah siap, kan? Okey. Seterusnya. Yes, haiwan yang biasa juga kita bela kat rumah. Ni apa, kawan-kawan? Pandai, Aiman. Apa dia? Ikan, Cikgu. Ikan. Ikan kita simpan kat mana kalau kita nak bela? Dalam akuarium, Cikgu. Ya, betul. Dalam kolam. Dalam kolam, dalam akuarium. Ikan boleh kita simpan dalam sangkar ke? Tak boleh, Cikgu. Tak boleh. Kenapa? Dia perlukan air. Ya. Ikan hidup di dalam air. Okey, ikan macam-macam jenis. Ada ikan emas. Ini contoh ikan emas. Ada juga ikan laga. Ikan laga tu yang kecil. Berwarna-warni, ekor dia cantik kan? Ikan kekek, Cikgu. Makiloi-iloi. Itu rasanya kita buat makan aja Fizi. Okey, baik. Okey. Seterusnya. Ini ialah anjing. Sebut kawan-kawan. Murid-murid ikut sekali tau. Sama-sama tau. Anjing. Anjing. Okey, eja anjing. A N an J I N G jing. Anjing. A N an J I N G jing. Anjing. Okay. Anjing ni kita boleh bela ke Fizi? Tak boleh, Cikgu. Kita orang Islam tak boleh bela anjing. Tetapi murid-murid yang bukan beragama Islam boleh bela anjing. Anjing pun ialah haiwan peliharaan yang manja. Okey. Seterusnya. Ini yang Fizi suka ni. Ini memang saya paling suka sekali, Cikgu. Saya ada 6 ekor di rumah. Banyaknya Fizi. Okey, ini ialah kura. Kura. Kura-kura. Ada kura-kura yang kecil, ada kura-kura yang besar. Besar. Okey, kura-kura mempunyai 4 suku kata. K-U-K-U, R-E-R-A. Kura. Murid-murid eja sama-sama tau. K-U-K-U, R-E-R-A. Kura. Jadi kita gandakan jadi kura. Kura. Kura-kura makan apa, Fizi? Kura-kura makan bayam, Cikgu. Fizi bagi bayam. Bayam, Cikgu. Cikgu tak tahulah pula. Selama ni Cikgu selalu bagi kangkung. Kangkung, Cikgu, ya? Saya up sikit bagi bayam. Bayam. Baguslah, Cikgu pun tak tahu. Nanti Cikgu boleh cuba. Cuba, Cikgu. Nanti kura-kura Cikgu akan besar, Cikgu. Macam kura-kura saya. Bagus-bagus. Satu idea yang bagus. Siapa-siapa murid-murid yang ada dekat rumah yang ada kura-kura, boleh bagi makan bayam. Betul. Cikgu tak tahulah. Bukan sekat bayam, Cikgu. Macam-macam sayur dia boleh makan, Cikgu. Oh, ya. Antaranya betik.
Ha. Biar betul. Betul cikgu. Oh, cikgu tak tahu sebab cikgu pagi dia makan kangkung selalu. Dan juga pelet yang kecil-kecil kena tu. Kena ubah selera sikit cikgu. Oh, iyalah kita kena cuba ni. Betul cikgu. Okey, seterusnya. Ya, ha, ini ialah arnab. Arnab. Ha, arnab ialah haiwan yang berbulu lembut gebu seperti kucing. Ha, okey. Arnab ni selalu dibela sebagai haiwan kesayangan juga. Betul cikgu. Ha, okey. A R R A R R N A B nab. N A B nab. Arnab. Arnab. Ha, arnab makan apa? Arnab makan ni lobak merah cikgu. Ya betul. Ha. Arnab makan lobak merah. Dia suka makan lobak merah. Hmm. Okey. Seterusnya yang ini tak akhir ni. Ha. Ha, ini ialah burung. Ha, burung. Okey. B U B U B U B U R U N G rung. R U N G rung. Burung. Burung. Ha, macam mana bunyi burung? Burung. Macam-macam cikgu. Ha, yang Fizi tahulah. Burung gagak cikgu. Ha, macam mana? Ah. Ah. Hebatlah Fizi ni. Cikgu tahu burung kelicap aja. Wah, itu burung terkukuh. Yeah. Ayah cikgu ada dulu bela. Wah, wah, wah. Apa cikgu? Burung apa? Wah, wah. Ya ke macam itu bunyinya? Betul ke Fizi? Betul cikgu. Burung kelicap aja cikgu tahu. Cik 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 macam itu. Ha, yang lain cikgu tak tahu. Ya ke cikgu? Ya Allah, ya ke macam tu? Ya cikgu. Ha, okey. B U B U B U B U R U N G rung. R U N G rung. Burung. Pandai. Ha, okey. Murid-murid dekat rumah, mari kita ulang semula nama-nama haiwan kesayangan. Okey, pertama Fizi, bagi tahu Fizi. Okey, kita mulakan dengan K-U-C-I-N-G-Ceng. Kucing. Ha, kucing. Dia tinggal dalam rumah. Ha. Okey, seterusnya. Ha, apa itu Fizi? Hamster. Ha, hamster ni ialah tikus kecil. Ha, yang sangat comel. Okey. Ha, seterusnya. Ikan, cikgu. Ha, tinggal di dalam akuarium. Jangan lupa, jangan bagi dia lepas daripada akuarium tu, nanti dia mati lemas, tak ada air. Ha, okey. Anjing. Anjing. Ha, kawan-kawan atau murid-murid yang bukan beragama Islam boleh bela anjing. Okey. Seterusnya. Kura-kura. Abang Fizi suka bela kura-kura ni. Ha, kura-kura. Ha, kura-kura. Ha, nampak comel aja. Betul cikgu. Tapi abang Fizi kata dah besar dah kura-kura dia. Dah 6 tahun cikgu umur dia cikgu. Wah, lamanya. Okey. Arnab. Arnab. Ha, arnab ni sebenarnya boleh makan tau Fizi. Ya ke cikgu? Ya, boleh jadi sate tapi cikgu tak pernah makanlah. Itulah, tak sampai hati cikgu. Ya, sebab dia comel macam kucing. Kan cikgu kan? Ha, ya, cikgu pun tak lalu nak makan. Baik cikgu. Okey, burung. Burung. Ha, burung kita kena simpan dalam sangkar. Sangkar. Tak bolehlah lepas kan? Betul. Ha, kita kena simpan dalam sangkar untuk elakkan dia terbang. Betul cikgu. Ha, okey. Sekarang kita dah belajar ada 7 nama haiwan peliharaan kesayangan kita. Alhamdulillah. Okay. Baiklah, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini Didik TV KPM. Thank you.